Innal anbiya la yuwarithu dinaran wala dirhaman. Para anbiya itu tidak mewariskan sama sekali dinar, itu emas, au dirhaman. Wa innama warathul, akan tetapi mereka meninggalkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa Maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Yang kita hormati, kita muliakan para guru-guru kita semua, yaitu ada Ustaz Ahmad Dimyati, ada Ustaz Muhammad Jamaluddin, dan juga pada malam hari ini alhamdulillah kedatangan tamu agung, Syekh Al-Ustaz Ahmad Syarifuddin Al-Fahani dari Malaysia. Kebetulan beliau menikah dengan orang Kuningan. Ya, enten di Kuningan bete laku, tapi helaan ya. Alhamdulillah, kebetulan beliau adalah lulusan dari Darul Mustafa, yaitu pondok daripada Al-Habib Umar di Yaman. Alhamdulillah, kemarin kita hubungan, kebetulan ada salah satu teman saya Al-Habib Ahmad Al-Jufri dari Gorontalo yang berada di Malaysia. Beliau ngasih kabar kalau ada beliau di Kuningan, sehingga saya hubungan, alhamdulillah nyambung, dan alhamdulillah malam ini bisa kumpul bersama-sama dengan kita semua. Insyaallah kita mendapatkan keberkahan, dan jangan kita sia-siakan apa yang akan disampaikan oleh beliau. Tolong untuk diingat, dicatat, dan diamalkan. Namun sebelum itu kita bacakan suratul Fatihah untuk suami daripada bibinya Abuya, yaitu Bapak Haji Elang Agung yang sekarang sedang kritis, sedang di ICU. Semoga Allah berikan kesehatan, segera diangkat penyakitnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada hadirnya wa ada kulliyatin shalihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Terus selanjutnya mari kita dengarkan nasihat dari beliau. Mungkin barangkali kalian enggak tahu Malaysia negeri Upin Ipin ya. Insyaallah, sallu ala Nabi Muhammad. Tapi beliau ini sudah bahasanya aja sudah bukan bahasa Malaysia tapi bahasa Indonesia ya. Masya Allah, luar biasa. Baru 4 hari sudah bisa bahasa Sunda. Sallu ala Nabi Muhammad. Kepada beliau al-waqt awal makan, tafadhal. Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa nuri qulubina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barika wa sallim. Alhamdulillah. Hadratul Mukarram yang dihormati mudir kepada Pondok Pesantren Al-Kautsar, yaitu Syekhna Al-Ustaz Al-Fadil Ahmad Fauzan. Tidak lupa juga kepada Al-Fadil Ustaz Ahmad Dimyati, juga kepada Ustaz Muhammad Jamaluddin. Masya Allah, semoga Allah Subhanahu wa ta'ala menambahkan kepada mereka atau guru-guru kita ini keberkahan di dalam hidup mereka, ketakwaan kepada Allah, istiqamah, dibantu oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam setiap langkah dan gerak mereka membanggakan Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah. Kumaha damang. Alhamdulillah.
Ya baru, Masya Allah, baru. Alhamdulillah. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa ta'ala yang telah memberikan kepada kita nikmat untuk hadir, alhamdulillah, untuk duduk di dalam majlis berselawat kepada baginda besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Duduk di dalam majlis ilmu bersama dengan para ulama, para masyayikh yang mana bersambung silsilah keilmuannya kepada guru, sehingga kepada guru yang paling utama dan paling agung baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kita diberikan nikmat oleh Allah untuk digolongkan di kalangan daripada kelompok yang diagungkan, kelompok yang dimuliakan oleh baginda Rasulullah, kelompok yang dimuliakan di dalam agama, yang merupakan syiar daripada syiar-syiar agama, yaitu digolongkan kita di kalangan para penuntut ilmu. Hadir kita di sini untuk menuntut ilmu. Sesetengah daripada kita dipaksa oleh kedua ibu bapa, Masya Allah, tabarakallah. Ada yang tidak punya pilihan, mau masuk ke sekolah menengah atau sekolah apa di sini, SMA, SMP. Tapi dipaksa oleh kedua ibu bapa untuk masuk ke pondok pesantren. Apa ini pondok pesantren ini? Alhamdulillah. Tapi di situ ada makna yang cukup besar bagi orang yang mengerti akan perjuangan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din." Barang siapa yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk diberikan kemuliaan kepadanya, untuk diberikan kebaikan kepadanya, maka dijadikan dia satu orang yang faqih terhadap urusan agama, faham terhadap urusan agama. Dan kita digolongkan di kalangan golongan yang duduk di dalam majlis ilmu, menambah keilmuan, menambah kefahaman di dalam agama. Dan alhamdulillah, moga-moga kita tidak terkeluar daripada golongan ini, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Duduk kita di dalam majlis berselawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Segala jenis ilmu yang ada di atas muka dunia ini tidak dapat mengatasi keilmuan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapapun mereka, setinggi apapun ilmu mereka, seagung manapun gelaran mereka, tidak dapat mengatasi keilmuan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Disebutkan di dalam syair, "Ya ayyuhal ummi kafaka bi'ilmi indanat lakal ulama." Wahai nabi yang ummi, yang tidak tahu membaca dan tidak tahu menulis. Ini ummi, tidak tahu membaca dan tidak tahu menulis. Cukup bagimu gelaran keilmuan. Cukup bagimu dengan gelaran keilmuan. Kalau ada orang digelar doktor, engkau lebih tinggi daripada doktor. Kalau ada orang digelar dengan gelaran profesor, engkau wahai Rasulullah lebih tinggi daripada profesor. Cukup bagimu gelaran keilmuan, kerana para ulama semuanya tunduk di bawah telapak kakimu wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niatnya kita datang ke sini berbeza-beza. Seperti mana yang sering kita dengarkan, nasihat demi nasihat, nasihat demi nasihat, di dalam niat yang merupakan pokok pada urusan, segala jenis urusan di dalam kehidupan, atau yang dinamakan dengan modal. Itu kalau orang meniaga tuh, saya tak tahu bahasa sini modal itu sama apa tidak. Nah sama, mau apa? Mau berdagang, mau berniaga, punya modal enggak? Nah punya. Nah begitu juga satu orang yang ingin melakukan ibadah, perlu kepadanya mempunyai satu modal, yaitu niat. Sebentar tadi ketika mana Al-Faqir ataupun dibawa, disambut, dilayan dengan istimewa, dibawa ke rumah Al-Fadil Ustaz Ahmad Fauzan, Masya Allah, diceritakan tentang perkembangan pondok pesantren Mahad Al-Kautsar ini, Masya Allah, yang mana katanya ada 1.200 orang santri dan santriyah, Masya Allah, tabarakallah, subhanallah. Jumlah yang sangat agung, jumlah yang sangat besar, 1.000. Nah, 1.000 orang belajar agama, tafaqquh fid din, belajar fikih, belajar nahwu, belajar saraf, belajar tauhid. Masya Allah, tabarakallah. Ini ilmu siapa semuanya? Ilmu Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sebagai seorang penuntut ilmu, modal bagi satu orang yang menuntut ilmu adalah niyah. Syahid, subhanallah, keberkatan niyah itu dapat kita saksikan pada malam ini, pada waktu ini. Al-Fakirlah menjadi saksi bahawa niat-niat orang terdahulu ataupun almarhum kepada muassis kepada ma'had ini ataupun ayah kepada Al-Fadil Ustaz Ahmad Fauzan kita, Masya Allah, dengan niatnya berkembang ma'had ini dengan sebesarnya. Ramai santrinya mengambil manfaat daripada anak-anak beliau, Masya Allah, tabarakallah. Dan niat ini disebutkan oleh Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, dan pelbagai daripada ulama menyebutkan tentang kepentingan niat di dalam menuntut ilmu. Ada yang menyebutkan di antaranya Al-Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad radhiyallahu ta'ala anhu, sahibur ratib. Beliau mengajarkan itu niat yang kita sering baca, nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhakkur wa tadhkir ila akhir. Ini niat. Naam, Masya Allah, ini niat. Al-Imam Ghazali juga mengajarkan niat, menyebutkan niat di dalam Bidayatul Hidayah, disebutkan niat engkau. Di awal-awal Bidayatul Hidayah disebutkan, andai niatmu untuk menuntut ilmu, bersaing dengan temanmu untuk mendapatkan kemahsyuran, untuk mendapatkan harta, berlumba-lumba untuk mendapatkan dunia, nah engkau sedang merosakkan agamamu. Pentingnya niat dan kepentingan niat di dalam menuntut ilmu. Kita hadir di dalam majlis memperingati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan seharusnya setiap daripada kita menanamkan kecintaan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin ada daripada kita yang menuntut ilmu di sini yang mungkin saja tidak pandai di dalam belajar, Masya Allah. Mungkin saja lambat untuk hafal, untuk faham dan sebagainya. Tapi jangan pernah lupa perjuangan yang kita hadir di sini. Beberapa tempoh sahaja, ada yang berapa bulan, ada yang beberapa tahun duduk di sini, tidak dapat menyamai sama sekali dengan pengorbanan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak dapat menyamai sama sekali dengan pengorbanan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika mana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai seorang rasul, diperintahkan kepada baginda Rasulullah untuk menyampaikan agama, menyeru orang kepada ketauhidan kepada Allah Subhanahu wa taala, meninggalkan perkara-perkara syirik. Siapa yang bersama dengan Rasulullah pada ketika itu? Boleh dikira dengan jari berapa jumlahnya. Namun baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak pernah putus asa. Kerana apa? Kerana cintanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Bahkan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda di dalam hadis, tiada satu pun daripada rumah yang terbina daripada tanah atau daripada kayu atau daripada batu, melainkan akan masuk di dalam rumah itu agama Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akan masuk di dalam rumah itu seruan-seruan terhadap agama Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu apa? Untuk menyelamatkan kita daripada khulud finnar, khulud di dalam api neraka, kekal di dalam api neraka. Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak mahu satu pun daripada kita dimurkai oleh Allah kerana tidak mengenal Allah. Dan berkat perjuangan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mana diperjuangkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, disakiti, dihina, dicaci, dimaki, dilukakan, direndahkan, diseksa, dibaling dengan pelbagai kotoran kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namun baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tetap meneruskan perjuangan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kerana siapa? Kerana umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi tetap memperjuangkan, menyampaikan, mengorbankan diri, dihina, dipulau, diseksa, disakiti dan tersakiti baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semata-mata kerana kita. Sehinggalah datang zaman demi zaman, perjuangan demi perjuangan para pewaris Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Generasi demi generasi, tahun demi tahun, ulama demi ulama, kiai demi kiai menyampaikan kepada generasi seterusnya, kepada generasi seterusnya, sehingga sampai kepada zaman kita,
sampai kepada kita agama Islam, agama baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kita sekarang tuh tengah pondok, tengah memondok, tengah belajar. Dan yang ditinggalkan ataupun yang kita belajar ini adalah tinggalan daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tinggalan daripada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Harta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ditinggalkan. Pernah itu diriwayatkan di dalam beberapa daripada athar Sayyiduna Abu Hurairah pernah memanggil orang-orang di Madinah, pasar Madinah. Wahai orang-orang yang berdagang di pasar, mari kumpul semuanya. Nah, ketika berkumpul disebutkan oleh Abu Hurairah, kalian tidak tahu ke itu harta Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedang dibahagi-bahagikan di Masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada berlari semua orang-orang itu. Pergi ke mana? Pergi ke Masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ingin tahu, ingin lihat harta apa yang ditinggalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Sayyidul Alamin, penghulu kepada alamin. Nabi penghulu kepada sekalian daripada para anbiya sebelumnya. Raja kepada sekalian daripada raja, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pasti mempunyai banyak harta. Ini sangkaan mereka. Berlari mereka ke Masjid Nabi ingin melihat harta apa yang dibahagi-bahagikan ini. Ketika sampai mereka ke Masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam, dilihat oleh mereka, tiada satu pun daripada harta yang berharga dibahagi-bahagikan. Hanya sahaja mereka menemui orang-orang yang sedang ngaji Quran, orang-orang yang sedang belajar, orang-orang yang sedang sholat. Masya Allah. Pada balik semuanya kepada Abu Hurairah, marah kepada Abu Hurairah. Kenapa tidak ada ini harta Nabi sallallahu alaihi wasallam? Kau kata ada itu. Apa kata Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu taala? Yang kalian lihat, orang yang salat, orang yang zikir, orang yang menuntut ilmu, itu dzaka mirathun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu tinggalan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tinggalan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innal anbiya la yuwarithu dinaran wala dirhaman. Para anbiya itu tidak mewariskan sama sekali dinar, itu emas, au dirhaman. Wa innama warathul ilma. Akan tetapi mereka meninggalkan ilmu. Yang kita pelajari ini nahwu. Kita sebutkan Abu Aswad Ad-Du'ali, mungkin orang pertama, Sayyidina Ali, nah sejarahnya. Fikih, kapan mulanya? Ada yang kata Imam Zaid bin Ali, ada yang kata Imam Ja'far, ada yang berbagai daripada pemula daripada ilmu fikih. Daripada mana asalnya? Nisbahkan kepada fulan, ini madhab fulan, ini madhab fulan. Tauhid, ini Asy'ariyah, ini Maturidiyah. Masya Allah, tabarakallah. Namun hakikatnya ini semua ilmu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Samping besarnya ilmu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ditinggalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, sampai kita aja yang mempelajari agama itu tidak dapat memahami sepenuhnya daripada kefahaman yang difahami oleh para sahabat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dengan itu disebutkan, wahai Nabi yang ummi, cukup bagimu gelaran keilmuan. Ketika mana seluruh daripada ahli ilmu tunduk di bawah telapak kakimu, tunduk kepadamu wahai Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Maka dengan itu beberapa daripada masyayikh, daripada guru-guru besar, daripada para wali-waliullah, para arifin billah menyebutkan, nah kalau disebutkan begitu, nah ana juga berharap tergolong dalam golongan ini. Sebutkan apa, bukanlah talibul ilmi itu kalau berhari satu minggu daripada hari-harinya tidak melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia bukan talibul ilmi. Karena apa? Karena sir daripada ilmu, rahsia daripada ilmu ini ilmu-ilmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nahwu yang dipelajari ini nahwu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahasa dan gaya bahasa Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fiqh ini yang ditinggalkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka jangan pernah penat dan letih untuk belajar dan menambah ilmu kita, dan niatnya hanya satu sahaja, agar kita tetap kekal di dalam golongan ini, yaitu ketika mana di dalam setiap daripada dada-dada kita mempunyai niat untuk membanggakan Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Saya sangat-sangat berbesar hati dan berbangga ketika mana berdiri di sini. Bukan kerana saya merasakan saya lebih daripada kalian ataupun daripada antum, tidak. Tetapi antum lebih daripada saya. Kerana apa? Kerana antum dalam jumlah yang sebesar ini,
dengan guru-guru antum yang berjaya mendidik antum seperti ini. Ini adalah sesuatu perkara yang membanggakan Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Maka dengan itu tanamlah di dalam hati niat untuk membanggakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika belajar agar membanggakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini 1.200 orang santri-santri ya. Kalau setiap daripada, jangan kata setiap, separuh sahaja daripadanya. Separuh atau separuh? Nah, apa? Setengah. Nah, setengah. Maaf deh, ini orang Malaysia nih. Nah, separuh juga. Nah, kalau sahaja separuh daripada 1.200 orang ini, ada berapa? 600. Jadi ulama, jadi asatizah, jadi ustaz, jadi ustazah, menyebarkan dakwah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana tuh? Lihat agung dan besarnya perjuangan para pendahulu, agung dan besarnya perjuangan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan sangat-sangat agung dan besarnya pengorbanan guru-guru kalian di dalam mendidik kalian mengenal Allah dan mengenal kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Semoga setiap daripada kita yang hadir di dalam majlis ini menjadi golongan yang bermanfaat buat umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengampunkan dosa-dosa kita. Allah mengangkat darjat kita. Allah mengangkat darjat guru-guru kita dan mengampunkan dosa-dosa mereka. Semoga Allah memandang kepada perhimpunan kita. Allah memandang kepada niat guru-guru kita. Allah memuliakan guru-guru kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan setiap individu yang hadir di dalam majlis ini kebanggaan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setiap daripada kita golongan yang mengukir senyum di wajah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah memberikan umur yang panjang, kesehatan yang baik kepada guru-guru kita, bil khusus Ustaz kita Al-Fadil Ustaz Ahmad Fauzan, Ustaz Ahmad Dimyati dan Ustaz Muhammad Jamaluddin, dan juga seluruh daripada kita yang hadir di dalam majlis ini. Semoga setiap daripada kita dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mata-mata kita moga dimuliakan oleh Allah agar dapat melihat wajah mulia Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam tidur dan jaga kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala tidak mengharamkan syafaat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Semoga seluruh yang hadir Allah jadikan di kalangan kubarul ulama. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita orang yang sampai kepada Allah Subhanahu wa taala, dan tidak kita meninggal dunia dicabut nyawa oleh Allah melainkan di dalam keadaan Rasulullah sudah bangga dengan kita, guru-guru kita banggakan kita. Juga tidak lain dan tidak bukan Allah mencabut nyawa kita di dalam keadaan husnul khatimah indal maut, di dalam keadaan akhir kalimat di dalam hidup kita menyebutkan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga dengan berkat majlis ini, yang mana Al-Faqir mengambil berkat daripada majlis ini, kelak di mahsyar kelak dapat bangkit bersama antum di bawah panji agung, panji besar, panji yang paling mulia, panji Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.